kawan beliau ada bisnes dalam khat, tulisan khat. Okay, so soalan beliau adalah bagaimana beliau nak buat marketing online. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fahdi di sini pagi. So, saya ada satu soalan. Dalam episod As Fahdi kali ini, ada seorang bertanya kepada saya, nama beliau Al Khairi. Okay, pertanyaan beliau adalah kawan beliau ada bisnes dalam khat, tulisan khat. Okay, so soalan beliau adalah bagaimana beliau nak buat marketing online. Okay, so jawapan saya kepada beliau adalah bukan isu marketing online ataupun offline, tetapi isu pertama yang beliau perlu kata adalah apakah USP, unique selling point kepada khat, khat beliau. Okay, so sebab ramai orang boleh buat tulisan khat. Okay, ramai orang, especially orang yang ada seni dan boleh menulis dalam Arabic tu, terus boleh buat khat. Okay, tetapi apa yang membezakan kawan Al-Khairi ni dengan penulis-penulis khat yang lain? Okay, so apabila beliau jumpa kelainan tersebut, alright, tak semestinya buat marketing di Facebook, alright, ataupun di online, tetapi buat marketing di tepi jalan pun, kalau ada kelebihan itu, pasti boleh buat sale. Contoh, ini berlaku sewaktu saya masih di universiti. Ada pasar malam dekat universiti. Semua pasar malam yang lain buka gerai, especially orang yang jual kerupuk leko. Okay, tapi ada satu kedai kerupuk leko ni menggunakan mikrofon, alright, dia dah setting siap-siap di apa dipanggil heller tu. Okay, dan bahasa dia sampai hari ni saya ingat keunikan dia. Dia akan sebut kerupuk leko cangkoi, sedap aja. So orang daripada hujung pasar malam dah boleh dengar dia punya bunyi tu, keropok leko cangkoi, sedap aja. So orang lain yang menjual keropok leko tak buat macam tu, tapi kedai itu sahaja yang buat kelainan dengan memanggil orang ramai menggunakan ayat tersebut. Okay, so bila unik, walaupun barangnya sama, tapi sale dia pasti lebih berbanding orang lain. So saya harap menjawab soalan Tuan Al-Khairi tadi. Saya doakan rezeki anda murah semurah-murahnya dan dipermudahkan urusan semudah-mudahnya. Kita jumpa dalam episod As Fahdi yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.